Dia pergi beli makanan. Bangang. Fuck you rat weh, hacker weh. Hacker ni. Upas carry, rumah. Aku pula carry. Kimi jalan bangang Kimi. Aku belum masuk. Weh, kepo Mary je. Fire in the hole. Hai. Gas. Proceed to Bravo. Balah, jangan. Ah Allah. Ada budi. Fik, ada Fik. Depan kau, Fik. Ya, Fik. Lekat, Fik. Aku dekat. Security area. Weh, Fah, Fah, Fah. Haa. Tengok, Fah, tengok. Dengar, dengar. Nah, aku mati Fak Durek lah. Fik tak ada hack. Sejuk. Haa? Go. Dalam sini, dalam sini. Dalam. Go. Jaga mic, jaga mic, Bufas. Weh, kapak kat itu. Hai. Ada lagi, ada lagi. Ada. Nah. Okay. Wow. Kagu Fik. Papa tak kena. Sorry. Kimi pun tak kena. Hais. Kepuk Mary. Gas. Kimi dia. Kau nak apa? Bas. Eh, dah bodoh. Enggak. Eh, Mary. Upah. Baik. Go. Dah mati ya, Nan. Gigi. Gimana? Ramai tu. Mana? Oi, lega anak. Dia lega. Ramai bodoh. Aku belakang kargo ni kot. Depo dia. Tak baik. Eh, tolong. Sorang lagi, ejen, sorang lagi.
bawah aja, come on. Nah lah. Hai budekku. Ikut, ikut. Pak Durek. Ya baik. Saya buka ya. Pak Durek. Ha? Dia tak ada hack gini. Ah, drop. Aku kena bom. Gas out. Let's kill, let's kill. Pas, kamu pas. Team victorious. Baik.